tumailah cucu Sultan Muhammad Syah 1424 sampai 1444 20 tahun. Ni emang yang lama. Zaman dia dia dah lantik, dah ada dah jawatan qadi. Ha, sebab tu ada orang kata lah yang terima Islam. Adakah Parmesora bukan Islam? Sebab Sultan Megat Iskandar kan dah dah baik dengan orang Arab Islam. Cuma Parmesora itu dia ada Islam di Palembang lagi. Adakah teori ini tidak ada asas? Ada asas, Profesor Dr. Hafizi Makno. Dalam ni contoh. Okey, kerana Kan saya dah kata Islam dah sampai ke Nusantara lebih awal Episod lepas Jadi mana mungkin uh, Para mesuara yang datang Dari kawasan Palembang Masa itu tak tahu Islam tu apa Sampai dah tahap Dia tengok orang pergi duduk balik ni uh, Jadi heran Satu Yang kedua Kalau kita kata yang tu pula Habis tu takkan zaman Sultan Muhammad Orang heran pula ha. Huh? Dalam Teori yang dibawakan dalam buku Fajar Islam di Nusantara mengatakan kerana para terlalu tua. Gap dia dia tak sempat jumpa Muhammad Syah Jadi, Tapi teori tu longgak juga lah. Sebab kalau Muhammad Syah tak sempat jumpa para mesuara, takkan ayah dia tak ajak lah ni ayah dia. Okay. Ha, tapi ala kulihal cerita Syed Abdul Aziz terus semayang di pelabuhan Melaka tu memang ada. Cuma adakah dia berlaku kepada Sultan Parameswara ataupun Sultan Muhammad Syah Itu perbezaan pendapat. Itu biasa. Tapi yang lebih sosok, yang lebih fit dengan kisah Sultan Muhammad Syah, lagi banyak lah. Keperuan dia. Ha, basong. <laughs> Kelunakan dia kepada agama Islam. Ini lunak buat masjid apa semua. Tetapi belum ada secara istilah yang saya gunakan uh, Siasat siasa syariah. Belum ada. Maksudnya uh, keterlibatan ulama di sudut pentadbiran. Ada jawatan. Ada sias siasi siasini syariah yang dipentadbirankan kan jadi siasah syariah, sembahyang ni apa? syariah habis tu lantik imam bagi elang, tujuh kata eh? siasat syariah, buat masjid ni apa? agama, tapi datang siasah syariah menyetapkan Masjid kena ada within range 5 kilo. Tak boleh buat dalam satu 5 kilo yang sama ada masjid lain tak boleh. Kalau nak buat masjid yang sama dalam within 5 kilo juga boleh dengan syarat penduduk setempat kena lebih berapa ratus ribu. Ada tentu ada dalam syarat di belakang Malaysia memang ada. Cuma kita tak tahulah kan. Syarat-syarat nak meletakkan masjid jamik ada. Ulama dah bincang dah. Dia, itu siasa syariah. Sultan Muhammad Syah zaman dia dah ada dah majlis mengarak serban dan nobat ke masjid pada malam pertama Ramadan dan malam raya. Upacara tu memang ada dah. Dia bawa serban dia raja dan juga bawa alat kebasaran dia raja nobat diarak oleh para rakyat ke masjid sepenuh meraihkan kemasukan Ramadan dan kemasukan syawal zaman Sultan Muhammad Syah dan pada zaman dia dah ada dah istilah-istilah sebutan Qadhi dan faqih. Faqih ini para pegawai agama yang boleh istimbat hukum dan beritahu hukum hakam kepada rakyat, mengajar agama. Da'i lah senang. Tapi kepala mereka ialah qadi. Ketua hakim syariah. Dia bagi istilah macam tu Ketua hakim mahkamah syariah lah macam tu Tapi tak ada lagi mahkamah syariah. Cuma qadi dah ada. Institusi belum ada. Tapi qadi sebagai kuasa pemutus hukum ada. Mufti lah senang abang. Faqih sebagai da'i pun ada. Berbeza dengan Abasyah, Usmania, Seljuk semua dulu daripada para qadi kemudian para qadi sebagai qudah-qudah para qadi ramai dan qadi qudah iaitu kepala kepada semua qadi sebab dia terlalu besar. Adakah Melaka kecil, Melaka pun besar. Cuma di sudut lembayongan Utsmaniyah, Abbasiyah, tak adalah Melaka se, se itu. Melaka kalau kita nak letak dia sama tinggi dengan sama rendah Andalusia lebih tepat. Andalusia. Sebab itu dua beradik ni lepas sekali Andalusia jatuh 1492, Melaka jatuh 1511. Tapi untuk nak compare Melaka dengan Abbasiyah, saya kira tak boleh lah. Sejauh mana kita sayang dengan Melayu dan Melaka, tentunya sayang kita kepada Islam lebih. Jadi, Abbasiyah dengan list of ulama, list of awliya, list of penulisan-penulisan tinggalan berapa ratus ribu karya, saya ingat tak lah kita nak letak sama tinggi. Ini kalau Andalus, di sudut, kehebatan, pentadbiran, pembuatan, perbandaran, semua tu ada. Selepas zaman Sultan Muhammad, dia mai zaman Ibrahim Shah. Dan dalam sejarah kita kenal sebagai Abu Syahid. Ibrahim Shah cuma merintah berapa? Dua tahun. Apa cerita ni? Cerita dia begini. Sultan Muhammad ada dua orang anak. Ibrahim Shah dengan Muzaffar Shah. Saya buat macam ni lah. Tak boleh. Tak boleh. Ini teknologi sangat ni. Tak Sultan Muhammad ada dua orang anak. Yang Okay. Saya tak tahu mana Si Muzaffar Shah yang abang. Muzaffar Shah, dia punya mak lain-lain. Muzaffar Shah Ibrahim Shah mak lain-lain. Muzaffar Shah lebih tua putra. Ibrahim Shah ni mak muda. Mak dia ni sepupu dengan Raja Rekan. Saya cuba cari dapatan tentang Raja Rekan ni saya tak dapat. Mungkin dia ada keturunan-keturunan Syam kot. Tapi mak dia dia macam kisah Osmania. Mak dia nak pastikan anak dia yang naik jadi raja selepas Sultan Muhammad mangkat. 1444. Masalah dia tuan Sultan Ibrahim masa ni umur dia baru 10 tahun kot Tak balik lagi Bahkan tak matang pun Berbanding abang dia yang abang tiri dia Yang masa ni dah jadi putera Yang dah pernah merintah negeri-negeri kecil Yang dah rapat dengan ulama Ada tok guru dan Maulana Jamaluddin Dah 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 Tapi mereka ada perancangan agar bila Sultan Muhammad mangkat ada perancangan dengan Raja Rekat. Raja Rekat ni dia pembesar istana raja uh, Melaka tapi dia sepupu dengan Mok Abu Syahid Sultan Ibrahim. Maka dia pemerintah dan dia bunuh habis adik-beradik Sultan Muzaffar Shah. Sultan Muzaffar Shah sempat lari. Ingatlah Sultan Muzaffar Shah sempat lari membina kekuatan Sengak-sengak dengan geng-geng Maulana Jamaluddin Untuk guru dia. Lepas tu bila dia memerintah makin teruk makin teruk makin teruk badai dalam tempoh 2 tahun saja tuan-tuan. Sebab bukan dia perintah. Dia duduk boneka sahaja. Pak menekan dia. Raja Rekan yang perintah. Dan Raja Rekan ni saya dia siam kot. Kalau saya silap. Tuan-tuan betulkan saya kat komen. Berlaku dah mula dah nak main rasuah. Dah mula nak main permutang kuasa. Maka Sultan Muzaffar tak boleh diam. Dia datang dengan Maulana Jamaluddin. Dan beberapa orang pembesar. Alil Sufi. Para, para pendekar setia dengan dia. Nak minta. Abu Syahid ataupun Sultan Ibrahim turun dengan elok. Sultan Ibrahim dia tak dia tak lawan, dia budak-budak. Raja Rekan yang lawan lebih-lebih. Peristiwa ni tuan-tuan direkamkan bagaimana Raja Rekan cekok ada belakang ni, dia ugut nak bunuh. Kalau lambat dekat aku bunuh dia. Lepas tu dia sendiri bunuh Sultan Ibrahim. Dia bunuh. Lepas tu dia ni dua tahun ni. Dia bunuh kemudian bukan Sultan Muzaffar bunuh. Pok oh, Mekah sendiri yang bunuh. Kemudian uh, Raja Rekah dibunuh oleh geng-geng Sultan Muzaffar. Uh, mangkatlah Raja Sultan Ibrahim dan dia cuma sempat naik dia Melaka dalam tempoh 2 tahun. Sebab tu nama dia kurang orang tahu kan. Tapi kalau kita tinggalkan nama dia dia jadi Tadlis, dia jadi Mudallas. Jadi skip riwayat ni kena dah baru dia sebab tu tuan tengok tahun yang saya masukkan ni semua dia dia sanak dia bersambung-sambung tahun dia bersambung-sambung malah zaman sultan Muzaffar yang saya kata tadi tu. Zaman ini dia lantik qadi anak murid kepada Maulana Jamaluddin iaitu Maulana Yusuf. Jadi qadi paling besar. Cuma Maulana Yusuf ni ada isu sebab bukan okay, isu apa? Isu nama. Ada seorang lagi namanya Maulana Yusuf Al-Baghdadi Maulana Yusuf Al-Baghdadi ni Kalau orang yang sama Sebab Maulana Yusuf Al-Baghdadi ni Dia sampai ke Melaka tahun 1495 Dia yang datang bawa Syekh Ismail Dengan Syekh Ibrahim Syekh Ismail siapa dia? Sultan al Arifin Pulau besar Melaka Jadi adakah Maulana Yusuf yang sama yang datang dua kali Sebab dia orang Baghdad Ataupun Maulana Yusuf yang lain Saya punya jawapan saya tak tahu Tapi nama itu, tu tu akan jumpa Jadi uh, Sultan Muzaffar Shah 14, 46, 46, 46, 10 tahun saja. Dalam era dia ada Al-Fatih. Baik. Zaman dia dia dah buat hudud. Zaman dia dah ada sistem undang-undang documentize. Undang-undang Laut Melaka dengan hukum Kanun Melaka. Kanun hudud. Dan undang-undang uh, dia zaman dia ini zaman Sultan sebermula adalah Sultan Muzaffar Shah di atas kerajaan itu ni zaman permintaan Sultan Iskandar Shah zaman hukum kanun Melaka ditegakkan Sultan, Sultan Muzaffar Shah panggil semua kadi-kadi dia ni bincang kita nak buat perlembagaan Constitution undang-undang lah dalam hukum kanun Melaka 18 daripada 44 peruntukan semua ada 44 peruntukan hukum Melaka ataupun 41% ialah hukum syariat Islam saya bagi contoh perkara 513 Hukuman kisos bagi orang bunuh balas nyawa dengan nyawa. Perkara tujuh, perkara tujuh dua. Hukuman potong tangan bagi kesalahan mencuri. Perkara sebelah satu, kesalahan mencuri di rumah samun. Dikenakan hukuman potong tangan. Perkara dua belah dua, hukum rejam sehingga mati bagi lelaki dan wanita yang telah berkahwin dan berzina. Dan jika masih bujang, 80 sebatan. Perkara dua belah tiga, Hukuman sebab 80 kali bagi sesiapa yang membuat tuduhan zina tanpa saksi. Qazaf ni, qazaf. Perkara 14.1, peraturan untuk membuat pertuduhan yang membuat tuduhan dikehendaki bersumpah dengan memegang mimbar di masjid. Bukan pegang, pegang Quran, pegang mimbar. Perkara 27, undang-undang khiyar untuk hak menamatkan perkahwinan. Perkara 30 tentang perdagangan. Yeah, hak-hak jual beli, hukum jual beli. Perkara 361, undang-undang murtad. Sama ada seorang yang murtad bertaubat ataupun dijatuhkan hukuman bunuh. Perkara 323, syarat-syarat damin iaitu penjamin. Jadi, uh, zaman Sultan Muzaffar Shah ni dah ada kod undang-undang begitu. Dan siapakah di sebalik semua ni? Tuan-tuan tak boleh buang satu nama bendahara yang paling hebat dalam sejarah Nusantara. Yang saya secara peribadi bila saya membaca dia, saya takkan lupa nama bendahara Nizam Al-Muluk dalam dinasti Seljuk yang mengasaskan Nizamiyah yang mengasaskan kerajaan yang hebat yang mencetuskan uh, mem membawa para ul melahirkan ulama-ulama kerajaan dan banyaklah jasa Nizam Al-Muluk yang akhirnya dibunuh oleh Hashashin bendahara ini pula di, di jika dalam tamadun dunia Islam besar eksterior kita ada Nizam Al-Muluk interior kita ada Tun Perak Tun Perak ada pada zaman ini dan masa ini pernah berlaku peperangan lawan dengan Siam beberapa kali Siam cuba attack tapi dalam seingat saya, tiga kali siap main sarang, tiga kali siap pulang hampa, tak menang. Zaman ini, kita belum bagi ufti kepada siang. Kita hebat. Tapi persoalan tentang memberi ufti juga, saya ambil pendekatan berbeza. Ufti ini adakah dia hantar sebagai pelindungan ataupun tuan orang Penang? Saya orang Penang. Orang Penang kaya dengan apa? Cik kena jeruk. Kalau saya nak PKL, saya akan bawa apa? Saya akan bawa jeruk dengan saya kanak. Tapi kan dia orang Kelantan kaya dengan budu. Dia bangga dengan budu. Jadi dia akan bawa budu pergi kepada orang-orang luar Kelantan. Oh kita juga orang Johor ni kaya dengan apa? Batok-batok. Botok-botok tak ada botok-botok. Oh sedap makanan Jawa di Johor. Saya rajin makan. Ikan tu dia masuk dengan 40 jenis ulam. Tapi orang tak tahu dah. Tapi maksudnya adakah Melaka bagi mah kepada Siam tu perlindungan ataupun lambang kekayaan dia? Lambang kemegahan dia. Kau tak heran pun ambil. Siam bagi kat dia apa-apa, dia bagi kat Siam. Ni. Mah. Jadi itu persoalan dia. Okay. Sebab sebesar-besar Melaka untuk dia tunduk kepada Siam, saya ingat saya tak nak boleh terima itu. Okay. Dengan Melaka dapat perlindungan Maharaja Cina pada masa itu. Siam cuma boleh bernafas angkat kaki sikit lah. Zaman British main dah. ada Aglo Siamis. Itu, itu dah lewat. Aglo Siamis itu dah 1909. Tapi sebelum tu lagi zaman Perang Musuh Bisi, zaman itu, itu ya yes, Siam ada ni sikit. Tapi untuk era seawal ini, Siam nak, nak pinjak kita, tak ada. Masa ni kita zaman kita ada hubungan dengan khilafah Islamia. Kita ada hubungan dengan harga Cina. Ha? Ini besar kita macam ni. Baik. Dan zaman-zaman kemahsyuran, kehebatan Islam semua tu dah ada dah pada era bermula pada zaman Sultan Muzaffar. Dia bawa kepada Sultan Mansur. Dia bawa kepada Sultan Sustusnya. Dah ada dah era kegemilangan Islam. Saya nak syorkan dekat tuan-tuan buku ni. Ini terbitan maktab penyelidikan tamadun Islam Nusantara. Buku ni menarik, cuma yang tak menarik buku ni adalah dia tak sort by year. Semua yang dia bawa ni semua ada dalil. Dia tak claim kosong. Melaka ada perbandaran. Siapa kata? Bukan siapa kata tu main main mulut. Dalam catatan apa? Ni, lengkap. Zaman Melaka buat pancur air umum. Kita baca dekat India. The Great Bath Kolam mandi awam Kolam mandi awam dekat Melaka jauh lebih hebat Di Bukit Pancor Tapi zaman sultan mana? Tak tahu Itu ha, cerita dia Tapi saya tak salahkan mereka ini Mungkin mereka pun tak jumpa Saya pun cari tak jumpa Ada semua itu tapi tak tahu Duk kat zaman sultan Sebab saya punya perangai Saya suka, saya suka framekan ikut timeline Problem saya bila saya nak Saya dah framekan ikut timeline Tapi semua kehebatan Melaka ni Saya tak tahu duk kat mana Tapi bila saya tengok balik permulaan era naik dia zaman Sultan Muzaffar, bawa kepada Sultan Mansur, bawa kepada Sultan Alauddin Rayyat Shah, zaman Sultan Mahmud juga hebat. Jadi saya, saya, saya mencadangkan agar segala kegemilangan ini berlaku dalam era itu. Saya bagi jaminan dekat tuan-tuan, tuan-tuan takkan jemu. Kota de Sebo, jauh di Baros di dalam catatan on the deeds and discoveries of the conquest made by Portuguese in the seas and eastern land. Dia bagi satu-satu litilah. Ketika mana dia sampai ke Melaka, kota ini kelihatan sangat besar dan hebat kerana saiznya sangat besar. Dalam pandangan tentera-tentera Portugis Portugis sampai dulu, dia melihat kota ini lebih hebat dari apa yang pernah mereka dengar sebelumnya. Ini isu dia apa? Isu dia Portugis dah hantar special brand. Main balik cerita dekat Raja Manuel. Jadi bila armada Portugis sampai, dia terkejut. Yang dia pun cerita tu dengan hebat dah. Dia pun sampai lagi hebat. Ini catatan special brand dia pun mengatakan Melaka itu penuh dengan warga asing. Oh, ramai ada warga asing zaman tu. Macam di Malaysia. Okay. Dan perdagangan yang sibuk. Eh, saya pergi saya lagi mereka orang kaya ialah orang-orang yang terkaya dan memiliki perdagangan yang besar yang dikenali di seluruh dunia. Pelabuhan Melaka adalah pelabuhan yang paling kaya di dunia. Ini catatan Duarte Barbosa. Tom Piras sebut dalam semua Oriental, dia terkenal Sumer Oriental. yang terkenal semua Oriental. Sesiapa yang menguasai Melaka, maka dia sedang mencekik Venice. Bila Portugis dapat Melaka, Okey, ini di, disebut dalam uh, Gaspar Correra di dalam catatan Lendas da India. Bila Portugis dapat Melaka, Gubernur hantar mesej balik kepada Portugal bagi tahu tak ada kapal yang nak bawa balik, reta banyak sangat, tak cukup. Kapal Portugis kecil, flow di lamar. Ya e, tu tengok tu, kecil. E, kalau mendam rahi, tak tahu lah. Ha, lancang kuning belum cerita lagi kapal-kapal Melayu. Besar tuan-tuan. Kapal Portugis tu flow di lamar dah lah gemuk pendek macam mana kapal lagu tu nak perang itu teknologi Eropah dulu itu pun kita pergi buat replika tapi tak salahkan orang dulu zaman itu tuan-tuan kesedaran terhadap kecintaan kepada sejarah bangsa tak ada sebab tu saya ingat yang tu bukan projek perseorangan Ustaz, no? mungkin kementerian mana-mana mungkin dalam kementerian itu tak ada orang mungkin mereka tak ada kesedaran lagi mungkin tak, tak terfikir mungkin mereka tak ada niat saya tak suka bila kita kata habislah orang kita pakai nak promote kapal Kristian ke Portugis. Dalam tu pegawai-pegawai tu jawab awam Melayu. Dia tak ada niat pun nak promote Portugis cuma sensitivity tu tak ada. Saya ingat yang tu saja. Bukan depa tu bersalah nak nak promosi Portugis. Kadang-kadang kita ni terlalu paranoid sangat. Jangan jangan. Kita kena berhati-hati. Lepas mereka menawan kotak itu, mereka mem me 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 memerintahkan tentera-tentera hamba-hamba untuk mengangkut keluar semua barangan memenuhi jalan-jalan segala barangan daripada segala jenis seperti kapur barus, kasturi, belanga, peti-peti yang penuh dengan sutra, kain satin, kain taf, sutra putih, kapur, gaharu, beberapa buah rumah didapati penuh dengan kayu cendana yang mereka tidak dapat membawanya kerana untuk membawanya mesti melibatkan ramai pekerja padahal ramai lah. jumpa pula gudang-gudang Okey, sebahagian gudang ini pada bahagian atasnya telah disimen dengan batu kapur. Oh, banyak ni semua harta-harta ni dan beberapa buah balang yang tertanam dipenuhi dengan jongkong-jongkong emas dan mutiara. Al-Bukaki pula mendapati di dalam istana terdapat sebuah peti yang besar dengan empat kaki dipenuhi dengan permata dianggarkan bernilai 60,000 cruzado. Tak tahu lah tu macam mana. Dan empat balang emas yang mengandungi minyak wangi setiap satu bernilai 40,000 cruzado biji-biji mutiara dan balang-balang emas nilainya jika dibahagikan bagi setiap orang tentera akan mendapat satu orang 400 ribu kurzado kalau bagi kat setiap satu kepala tentera Portugis eh, satu tentera Portugis ratio dia sama dengan 19 orang tentera Melaka di zaman Sultan Mahmud Shah dulu masa sekarang ya, bukan Mahmud Shah dulu Mahmud Shah nanti tapi kita still kalah kenapa tuan-tuan dan saya tegaskan di sini kita kalah bukan sebab senjata ada faktor lain faktor apa episod depan sambung ni dulu saya lagi bagi teaser sikit Unais X Unlimited. Jomlah join group itu. Kalau tuan-tuan rasa macam tak mau dengar sekarang pun, tuan-tuan boleh dengar pada masa depan. Sebab ini adalah komitmen uh, bayaran sekali seumur hidup. Tanpa iklan, tanpa tapih, tanpa lapik lah. Untuk memberikan satu pendahan dan perkongsian yang sangat eksklusif yang tidak dapat disaksikan di mana-mana channel dan orang yang lain. Siri Empire. 47 episod dan insya Allah akan datang episod yang ke-48 Siri Kuliah Konspirasi dan juga Siri istimewa dokumentari konspirasi. Video ni memang tak boleh langsung diupload. Memang tak lepas. Ayuh, kita daftar sekarang. Saya mengharapkan para umpaya Rian sekalian. Jomlah. Lagi cepat anda masuk, lagi cepat anda dapat akses. Sultan dan penduduk Melaka beragama Islam. Terdapat istana-istana. Plural. Terdapat istana-istana yang indah. Orang-orang Melayu berkulit coklat gelap. Bahasa mereka adalah menyenangkan dan murah dipelajari. Ini dia percetakannya. Sebelum Portugis sampai, dah berapa puluh tahun dia pemain usyah dah. Tu contoh dia. Nanti sama Sultan Mahmud, dia pun kena tangkap. Tun Mutahir masa tu Melara tangkap dua orang special beran Portugis. Contoh dia. Betul berhantar hantar tentera ramai tu. Apa nanti sat. Tapi sebelum tu memang special beran dok masuk galak dah ni. Ni dok main contoh kat Raja Manuel ni. Orang Melayu itu bahasa mereka senang dan mudah dipelajari. Mereka itu sopan, Gagah dan ber, berpenampilan rapi Sopan At the same time gagah Ini baru Melayu betul eh Mereka sangat menyukai muzik Dan lelaki dan wanita hidup dalam keadaan gembira oh, Jadi orang Melayu memang suka bukan muzik Bunyi-bunyian untuk kita kaya dengan Gurindam, seloka syair dan semua dulu kan Orang-orang Melayu itu sifatnya berani secara semula jadi Bersopan santun tetapi cintakan kedamaian Permainan rakyat antara di, yang di, di di chator. Chator dimainkan di Melaka ialah catur Catur dimainkan di Melaka dan mereka pintar tentang permainan itu So orang Melayu pandai main catur Bijik-bijik catur uh, Melayu Chess ni eh? chess Saya tak tahu main chess Kemudian teknologi binaan dia Rumah-rumah di Melaka itu rumah yang portable Rumah mereka boleh diubah alih Rumah kayu dibina di atas sebuah pelantar yang boleh bergerak dan mempunyai 30 buah roda Setiap roda itu berukuran sebesar sebuah bilik Tu dia roda besar bilik Kemudian teknologi binaan bawah tanah bangunan Kalis Api dah ada-ada di Melaka Kalis Api kita baru ada pintu Kalis Api kat hospital dia ada-ada bangunan Kalis Api dah ada menara-menara besar kota yang terancang jaringan jalan yang hebat saya nak tutup dengan catatan tiga orang ni Kaspar Correra Damien Digos dengan Tomo Pires Tomo Pires paling terkenal lah tu bila sebut tentang Melaka semua oriental Tomo Pires ni memang ramai orang-orang gangkut menceritakan tentang dekat Melaka dah ada jambatan buka-tutup macam Terengganu sekarang tu Melaka dah ada jambatan itu bermaksud di sungai Melaka tu ada jambatan yang kalau kapal nak masuk custom akan cek dah lepas baru dia boleh buka baru masuk baru tutup so Melaka dah ada jambatan itu dah zaman itu dan dah ada immigration dah yang jaga dan uh, di Penang juga ada chain ferry tapi tu contoh lain lah apa, uh, ferry rantai tapi zaman itu chain ferry dia pun dah ada tapi di Melaka sebelumnya lagi tak ada jambatan naik seperti mana Terengganu sekarang dah ada dah di Melaka zaman itu dan antara tujuan jambatan muka tutup itu adalah untuk sebagai laluan kapal dan juga sebagai sekatan daripada kastam Melaka untuk cek aku masuk dadah ke apa benda kan jadi banyak lagi contoh tentang Melaka next episode saya nak sambung Sultan Mansur Sultan Alauddin Rayyad Shah dan juga Sultan Mahmud Shah di samping tiga orang ni ada contoh yang sangat banyak tuan nak tahu pasal Hang Antua Hang Lipu uh, si kitul, raja benda semua dalam cerita ni lah. Okay. Portugis serang, Albu Kaki datang dalam cerita tiga orang ni. Cuma, saya nak sambung lagi sedikit sebanyak lagi tentang beberapa teknologi pertanian mereka dan teknologi awam mereka taman-taman awam mereka yang saya kira menarik untuk saya kongsikan kepada tuan-tuan -tuan. lepas tu saya nak contoh pasal pulau besar pun saya ada bacaan juga pulau besar ada kaitan juga dengan dengan Melaka ulama-ulama Syed Abdul Aziz apa semua tu Zaman Melaka para main suara Sultan Muzaffar Basmati Dia datang ke Melaka Straight away tu Melaka Why? Maulana Yusuf Al-Baghdadi Syekh uh, Ismail Datang ke Melaka 1495 Dia tak pergi Melaka Dia kono pergi pulau-pulau besar Kenapa tuan Tuan Assalamualaikum